Okay, good morning. Kita kembali balik untuk apa? Lihat macam mana nak terbitkan. Okay ya. Isomer dalam alkohol. Okay ya. Okay, hari ini kita akan lihat isomer dalam alkohol. In my previous lesson, kita buat isomer dalam alkina dan alkana kan. Okey, hari ni kita akan buat, kita akan lihat isomer dalam alkohol pula. Okey ya, isomer dalam alkohol. Okey, kita lihat formula am bagi alkohol ialah CnH2n tambah 1 OH. Okey ya, kita lihat ahli yang pertama alkohol. Okey ya. Iaitu kita gantikan N dengan 1. N sama dengan 1. Okay ya. N sama dengan 1. So kamu akan dapat CH3OH. CH3OH. Okay ya. So formula struktur dia ialah CH3OH. Okay. OH. So yang ni kita panggil dia sebagai metanol. Okey. Okey, sekarang kita lihat yang kedua. Okey, kita gantikan N equals to 2. Okey ya. So kamu akan dapat C2H5OH. Okey, so formula strukturnya ialah C1 2 3 4 5 OH. Okey ya, di sini okay, nama dia ialah etanol. Okey ya, you must understand, bagi etanol kedudukan OH doesn't make much of a difference lah. Kalau kita letak OH di sini, kita akan namakan dia sebagai 1. Okey ya. Kita akan nombokan dia sebagai satu lah. Tapi kalau kamu lukis macam ni, okay, I show you one more. Okay, you letak OH di sebelah sini, left hand side. Okay, carbon yang pertama dari left hand side. Kita akan mula mengira daripada left hand side. Okay, daripada rantai terpanjang tersebut. So, dua-dua memberikan nombor yang sama, tak kisah kedudukan dia sebelah kiri ke sebelah kanan. So, maknanya dalam kes ini, ahli pertama alkohol dan ahli kedua alkohol tidak menunjukkan sebarang isomer. Maknanya mereka tidak mempunyai sebarang isomer. Okay, ya? Tidak menunjukkan fenomena isomerisme di situ. Okay, ya? So bagi yang ni kedua-duanya tidak menunjukkan isomer, so kita boleh katakan tiada isomer. Okey ya. Isomer dia start daripada ahli ketiga onwards lah. Okey ya, N sama dengan 3, kita lihat N sama dengan 3, kita akan dapat ini nombor 3 ya. Okey. C3H7OH. So dia mempunyai 3 carbon. 1 2 3. Okey ya. 1 2 3 4 5 6 7. Saya letak OH dia kat sini, kita lihat macam mana ya nak namakan. Okey. So, bila saya letak OH di karbon pertama, of course, saya akan mula kira karbon yang mempunyai kumpulan hidroksil OH tersebut. So, saya akan mula kira dari sini 1, 2, 3. Okay, ni OH saya. So, nama dia ialah propan -1-ol. So, isomer dia ialah, kamu tahu definisi dia, dia mempunyai formula molekul yang sama tetapi formula struktur yang berbeza. Kita lihat macam mana nak dapatkan isomer. Saya akan maintain dia punya bilangan karbon. Apa yang saya buat ialah saya pindahkan OH dia ke daripada karbon pertama ke tengah-tengah. Okey ya.
Saya lukis sekali lagi. Okay, 1, 2, 3. Put the OH in the middle, di tengah-tengah. Okay ya. Masukkan semua hidrogen. Okay. Kalau kamu kira dia punya bilangan karbon dan bilangan hidrogen dia, 1, 2, 3, masih lagi menunjukkan C3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, H7, OH. Maksudnya dia mempunyai formula molekul yang sama tetapi formula struktur yang berbeza. Okey ya. So, nama bagi isomer ini ialah, kita lihat, penunjukan OH dia telah berubah, 1, 2, 3. So, OH berada di karbon kedua. So, kita akan namakan dia sebagai propan 2 on. Okay. Kita boleh dapat lagi satu isomer under formula molekul C3H7OH, iaitu, oh itu sahaja, sorry. Hanya ada dua sahaja untuk propanol. Okay, ya? Hanya ada dua sahaja untuk propanol, kita tak boleh nak pendekkan. Okay, so bagi propanol, bagi formula molekul C3H7OH, dia hanya ada dua isomer sahaja. Okay. Okay, salin ni dalam buku nota. Kita akan lihat untuk satu lagi ahli, N equals to 4, iaitu untuk C4H9OH. Okay, kita rub lah. Saya clear this page first. Okay, so as you can see, bila bilangan karbon dia bertambah, bilangan isomer dia pun akan bertambah. So kita lihat yang seterusnya. Okay, yang seterusnya bila saya gantikan dalam formula N equals to 4, saya akan dapat C4H9OH. Okay, C4H9OH. So kita lihat yang pertama, saya letak OH dia di karbon pertama. Masukkan semua hidrogen. Okay, so saya labelkan dia. Kita akan dapat 1, 2, 3, 4. OH dia berada di karbon pertama. Dia punya lantai terpanjang dia 4. So kita labelkan dia sebagai butan 1 on. Okay, inilah yang pertama. Kita lihat yang kedua. Apa yang saya buat ialah, senang saja saya pindahkan OH ke karbon kedua. Okay, 1, 2, 3, 4. Saya letak OH di karbon kedua. Masukkan semua hidrogen. Okay, masukkan semua hidrogen. So, sekarang saya mula kira balik. Okay, 1, 2, 3, 4. Ni OH saya berada di karbon kedua. So, ni kita akan namakan dia sebagai butan 2 on. So, kalau you lihat, satu tu dia menunjukkan kedudukan OH dalam rantai terpanjang. Dua menunjukkan kedudukan OH kumpulan berfungsi hidroksil dalam rantai terpanjang. Okay ya. So, sekarang kita nak cari lagi satu isomer. Okay, kita lihat. Kita boleh terbitkan satu lagi. Apa saya buat ialah, daripada 4 karbon, saya pendekkan jadi 3 karbon. Okay, ya. Daripada 4 karbon, saya pendekkan jadi 3 karbon. Okay. Dan OH dia saya letak di karbon yang pertama. Okay, so 1. Okay, balance satu karbon tu, saya jadikan dia sebagai side chain. Seperti yang saya terangkan dalam alkana dan alkina, kalau rantai sisi, kita tak boleh tambah pada karbon pertama dan karbon terakhir sebab kita akan dapat jawapan yang sama seperti sebelumnya. So, saya tambahkan kat tengah-tengah. Okay, ya. Saya masukkan kat tengah-tengah. Okay. Okay, yang ini, kita labelkan dia sekali lagi. 1, 2, 3.
So kumpulan side chain dia berada pada carbon kedua, OH berada pada carbon pertama. So ni adalah serantai sisi. Oleh sebab dia terdiri daripada CH3 seperti sebelum ni, nama dia adalah metil lah. Okay ya. So kita labelkan dia sebagai 2 metil. Oleh sebab rantai terpanjang sekarang sudah dipendekkan jadi 3 karbon, 2 metil propan, 2 ol. Okey. 2 metil propan, 2 ol. Okey, sekarang kita ada satu lagi kemungkinan. Okey, one more isomer, one more possibility of isomer. Okey, kita lihat yang keempat. Saya maintain kedudukan rantai sisi. Saya maintain kedudukan rantai sisi. Okey. Tetapi saya pindahkan OH kepada carbon yang seterusnya. Okey. So sekarang saya akan labelkan dia. Ini rantai terpanjang saya 1, 2, 3. Saya tak boleh lompat ke sini dan labelkan sebagai 4. Okey ya. Sama saja peraturan dia, ikut carbon sehingga jumpa jalan mati. So this is my dead end. Okey. So identify side chain pada carbon kedua, OH pun berada pada carbon kedua. So saya akan labelkan dia sebagai 2 metil rantai terpanjang daripada 3 karbon, 2 metil propan, 2 ol. Okey ya, ni saya silap label, sepatutnya 1 ol. Okey ya. Rectify the mistake. Okey ya. Maaf ya, 2 metil propan, 1 ol. 1 untuk kedudukan OH, 2 untuk kedudukan metil. Yang ni 2 metil propan, 2 ol. Okey. So ini caranya kita terbitkan apa kita kata, isomer bagi alkohol. Satu peringatan penting, bila kamu lukis formula struktur untuk alkohol, pastikan ikatan dia menuju ke arah O, bukannya hidrogen. Kalau you terlukis macam ni, dia memang salah. Kalau lukis kat tengah-tengah pun salah. Ni yang paling betul. Okay, ya? Sepatutnya lagi tepat kalau you lukis macam ni. Karbon dia berikat kepada oksigen, oksigen berikat kepada hidrogen. Sebab ni ialah hidrogen hanya ada satu sahaja elektron valence. Okay ya. Yang boleh dikongsikan dengan oksigen. Oksigen kamu tahu dia ada elektron valence dia ada 6. So dia ada lebih, so boleh bagi karbon untuk dikongsikan. Tetapi hidrogen hanya ada satu. Kalau kamu lukis macam ni, kira karbon dah berkongsi elektron dengan hidrogen kan? So haja hidrogen tiada lagi elektron untuk dikongsikan dengan oksigen. So yang ni memang salah. Okey, ni yang paling betul. Ni boleh, cara ni pun boleh. Yang lain semua tak boleh. Faham ke? Okey, itu sahaja untuk hari ini. Kita dah siap isomer untuk alkohol. Dalam video yang seterusnya yang saya akan buat, saya akan bincangkan tentang sifat kimia. Saya buat sifat kimia dulu, sifat kimia alkohol. Okay, thank you. Jangan lupa salin dalam buku nota.